Malaysia komited dalam membentuk model baru kewartawanan yang menyumbang kepada pembangunan sosial, ekonomi dan politik rakyatnya. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Syabri Cik berkata, titik persamaan dalam kepelbagaian media di Malaysia perlu dicari dalam usaha ke arah negara progresif. Ia disampaikan timbalannya Datuk Jailani Johari dalam ucap tama perasmian Forum Journalism Today di Ibu Kota pada Selasa. Syabri melihat akhbar di Malaysia khususnya berorientasikan bahasa dan bangsa di mana masing-masing membawa agenda berbeza. Media perlu sedar bahawa masyarakat mempunyai kelompok pandangan yang luas daripada tradisional, liberal hinggalah radikal. Their views are generally held and should not be disparaged, but they should instead be engaged. It will be good for the Malaysian press to step up their respective comfort zones and begin to engage with each other as a first step towards creating the country they would like to see. Dalam hal itu, beliau menyatakan akhbar konvensional kini berdepan cabaran besar apabila media sosial menyediakan platform yang membolehkan orang ramai menyuarakan pendapat masing-masing secara meluas. Untuk itu, mereka perlu segera membina kredibiliti sebagai sumber maklumat sahih yang dipercayai.